Hai, Assalamualaikum and very good morning. So, hari ini kita akan bersiara dalam siri chemical dengan DC Organic Chemistry Made Simple. Sekarang, kita berada dalam chapter 10 iaitu berkaitan tentang karbosilic acid. So, sebagaimana yang kamu tahu, bila kita sebut pasal karbosilic acid, kita merujuk kepada struktur yang mengandungi COOH, carbosyl group ataupun C double bond OOH. Untuk episod kali ini kita akan tengok bagaimana cara untuk kita menyediakan karboksil asid. So ada pelbagai cara karboksil asid boleh disediakan. Yang pertama adalah melalui oxidation untuk primary alcohol. Kedua, sama juga masih oxidation tetapi untuk alkyl benzene. Cara yang ketiga adalah hydrolysis of nitrile merujuk kepada CN kat sini dan seterusnya melalui carbonation untuk Grignard reagent. So, kita akan tengok satu persatu. So, primary alcohol adalah alkohol yang yang mempunyai kelas dia primary lah. Okay, contohnya kamu ada CH3, CH2OH. So, nama dia kat sini adalah etanol. So, etanol, kalau kita oxidize iaitu menggunakan strong oxidizing agent. Contohnya, KMnO4, H+, dan juga heat karbosilat asid akan terhasil CH3COOH so tadi kita ada dua karbon eten kalau OH dia adalah etanol sebab dia adalah hydroxyl group kalau COOH etanol tadi akan menjadi eten cuma akan menjadi etanoic asid merujuk kepada asid dekat situ karbosil asid lah yang kedua pula adalah oxidation of alkyl benzene. so alkyl benzene bermaksud adalah benzin yang melekat kepada R group, alkyl group. So, that's why nama dia alkyl benzin. So, contohnya, saya pilih yang mudah lah. Saya pilih benzin, kamu react sahaja dengan CH3. So, ini nama dia adalah metal benzin. Kita boleh tulis. Ataupun nama lain dia adalah toluene. So kita boleh pilih mana-mana oscillating -mana agent. For example, KMNO4, H+, dan juga hit dekat sini. Okay. So bila apa-apa alkyl benzene bertindak balas, dengan oxidizing agent kita akan dapat satu jenis produk sahaja iaitu benzene ring melekat dengan carboxyl group nama dia akan menjadi benzoic acid. Okey. So ini adalah contoh alkil benzil yang terpilih. So, um dekat sini dia boleh oxidise sebab dia mengandungi benzylic hydrogen yang mana hydrogen itu melekat directly kepada karbon yang melekat kepada benzene ring. So kalau dia ada hydrogen yang melekat kepada karbon yang melekat kepada benzene, dia adalah mengandungi benzylic hydrogen. So kalau dia ada, maksudnya dia boleh undergo oxidation. So, bila dia boleh undergo oxidation, dia boleh dapatkan benzoic acid. So, syarat dia must contain benzoic atau eh, must contain benzylic hydrogen to form benzoic acid. Okay. So, kamu dah tengoklah struktur ini mengandungi benzoic hydrogen. Dia boleh oxidize jadi benzoic acid. Kalau struktur ini, kamu rasa boleh oxidize tak? Yes, boleh sebab dia mengandungi benzoic hydrogen. So, produk yang dia akan dapat masih benzoic acid. Dia tak kisah berapa panjang karbon itu. Yang penting kalau dia ada benzoic hydrogen, dia boleh jadi benzoic acid. Kalau struktur yang ketiga ini, boleh oksidasi ke tak boleh? Tidak boleh. Pasal karbon ini tak ada benzoic hydrogen. Jadi, struktur ini tak boleh oksidasi. Okay, so ini yang kamu dah belajar dekat chapter benzin uh, di chapter 6 yang lalu. Okay, so ini sebagai recap sahaja. Alright. So, seterusnya kita akan tengok the next step iaitu hydrolysis of nitrile. So, untuk hydrolysis of nitrile, kita akan ada CH3, CH2, bracket 3 dan juga CN. So, dekat sini bila kita kata pasal hydrolysis, kita akan menggunakan H2O dan juga H plus dekat sini. So, bahagian CN sini kamu akan perasan dia akan menjadi COOH. Okey, sebabnya so, asid telah terhasil dan bila melibatkan CN ini, dia merupakan salah satu cara untuk memanjangkan carbon chain. Jadi kita akan tulis CN helps to extend carbon chain. Okey, lebih kurang sama fungsi dengan quicken reagent lah. Okey, so kalau kamu nak panjangkan karbencin, kamu boleh gunakan cara jadikan neutral compound dahulu, baru kamu guna hydrolysis untuk dapatkan carboxylic acid. Dan cara yang keempat adalah menggunakan carbonation of Grignard reagent. Carbonation merujuk kepada karbon dioksida dan gunakan H3O+. So bahagian yang kamu kacau adalah dekat bahagian MgBrCl. So apa yang akan terjadi adalah kamu akan dapat CH3 Bahagian yang hijau itu kamu jadikan COOH. Okey, dan tambah dia punya side product iaitu MgOH Alright. So inilah empat cara untuk kamu menghasilkan carboxylic acid. Kamu ada oxidation untuk primary alcohol. Kamu dapatlah acid. Cara yang kedua, oxidation of alkyl benzene mesti mengandungi benzylic hydrogen barulah kamu dapat acid, iaitu carboxylic acid juga yang mengandungi benzene ring. Cara yang ketiga, hydrolysis of nitrile. Dapatkan nitrile compound, gunakan H2O dengan H+, hydrolysis, baru dapat carboxyl group ataupun carboxyl acid. Dan yang cara keempat adalah menggunakan carbonation of quinary agent. Kamu dapat je agent, kamu guna carbon dioxide followed by hydrolysis, carboxylic acid akan terhasil. Okay? So terima kasih kerana mengisi ruang ini dengan jawapan dan bukannya dengan harapan. Itu sahaja untuk episod kali ini kita akan jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Bye.